Sports. Vocabulary. Bola sepak. Soccer. Bola sepak. Cricket. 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 Bola keranjang. Basketball. Bola keranjang. Hockey. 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 Tenis. Tennis. Tenis. Bola tampar. Volleyball. Bola tampar. Bola lisod. Baseball. Bola lisod. Golf. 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 Bola sepak Amerika. Football. Bola sepak Amerika. Rugby. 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 Badminton. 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 Olahraga. Track and field. Olahraga. Renang. Swimming. Renang. Tinju. Boxing. Tinju. Berkayu. Cycling. Berkayu. Berski. Skiing. Berski. Gusti. Wrestling. Gusti. Luncuh ombak. Surfing. Luncuh ombak. Bola baling. Handball. Bola baling. Memanjat. Climbing. Memanjat. Seni mempertahankan diri. Martial arts. Seni mempertahankan diri. Meluncur. Skating. Meluncur.